nama saya Siti dari HGB Bean House. Hari ni kita nak tunjuk cara-cara nak ayam nempel ayam. Okey? First step, ambil. Alright. Kan di sini. And then panaskan ayam. Panas lagi. Okay, alright. Okay, kita ambil kain satu lagi and kita ayam di atas ya. Okay, lepas tu agak-agak kita angkat. Kita ayam kat atas dia balik. Okay, right. Dadah. Sudah kopek tak? Okay. Macam tu cara dia. Thank you.